Semenjak COVID-19 melanda negara, kerajaan telah pun melaksanakan pelbagai pakej bantuan dan ransangan ekonomi berjumlah RM340 bilion. Sehingga kini, ia telah memanfaatkan lebih 20 juta ahli isi rumah serta lebih daripada 2 juta perniagaan dengan suntikan ekonomi melebihi RM200 bilion. Justru terdapat lebih daripada RM100 bilion lagi daripada nilai pakej ransangan untuk disalurkan sepanjang tahun ini. Sebagai tambahan, pakej tersebut dilengkapi oleh inisiatif Belanjawan 2021 berjumlah RM322.5 bilion.